Allah hayır. You. Lepas tu kaunter dia satu je. Buat lah dua tiga. Nak check. Apalah. Ingat nak support produk Vesta makanan halal. Tapi punya panjang, kita datang sini je lah. Kita makan kat sini je lah. Sebelah Centrio Mi Bandung Mi Rebus. Dia masuk, dia beli air je. Panjang tu dia beli air satu tak. Batu panjang. Mujik dah tak berbatu. Tu dia. Parking lah sepatutnya kena lalu. Apa? Dua orang satu line eh? Kenapa tu tu? Dia terabur ke? Entah. Tu kat sini kot dia beratur macam tu eh? Dia beratur seorang wakil dia. Thank you.